Sementara itu, kerajaan sedang mengkaji cadangan pemberian subsidi tidak langsung kepada graduan dalam bentuk gaji dan allowan melalui majikan mereka bagi menggalakkan pengambilan pekerja tempatan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata cadangan tersebut dibentangkan dalam mesyuarat khas Kabinet semalam yang membincangkan langkah mengurangkan kebergantungan terhadap pekerja asing susulan keengganan rakyat tempatan bekerja dalam bidang tertentu. Menurut beliau, cadangan itu bagi mengatasi masalah rakyat tempatan enggan bekerja yang antaranya berpunca daripada kadar upah yang rendah, juga untuk mengurangkan kebergantungan kepada pekerja asing. Cadangan, tapi belum ada keputusan. Kita akan kaji sama ada kita ada wang yang cukup ataupun tidak. Beliau mengulas laporan sebuah akhbar tempatan yang menyatakan kerajaan mahu memperuntukkan sejumlah wang untuk membantu graduan muda. Langkah tersebut bagi membantu kira-kira 50,000 anak muda untuk memperoleh pekerjaan.